Paano na gamit ang maru? Isa ba na yuko eh? Minggu ni cikgu nak kamu semua buat satu lukisan mengenai pencuri. Eh, kau apa ni? Kau bagi aku ringgit ni mana ni? Ni untuk apa ni? Kau bagi aku ni? Tundeka, bagi aku boleh lah. Ambil! Bagi je lah! Ui, apa tu? Kerja yang cikgu tugas saya minggu lepas. Jadi tolong hantar semua. Lain kali buat yang terbaik lah. Kau ku mengerti.